sendiri saja, Ipin. Hah, betul. Ini kisah kami berdua. Iskoli, kau dah lupa ke? Ini kisah kami semua. Hai. Istimewa Hari Ibu. Bahagian satu. Senang je ni. Saya boleh buat. Balik ni. Siapa yang menang ni? Alamak! Cikgu! Bangun! Selamat pagi, cikgu! Selamat pagi, cikgu! Selamat pagi, murid-murid. Duduk. Ha, murid-murid, tak lama lagi kita akan sambut satu hari istimewa. Siapa tahu? Hari pantun sedunia tu. Hari apa habis ni? Tak tahu, cikgu. Hari apa? Hari jadi akulah. Yakah? Hari jadiku bukan bulan lepas. Tiga. Saya tahu, cikgu. Hari ibu. Betul tu, Mimi. Tak lama lagi hari ibu. Hari ibu. Hari ibu tu apa, cikgu? Apalah kau ni? Itu pun tak tahu. Kita pergi makan-makan dengan keluarga lah. Hari ibu tu hari untuk mengenang jasa ibu kita. Kita tak boleh menderhaka kepada ibu kita. Sebab sugar di bawah tapak kaki ibu. Dia yang melahirkan dan menjaga kita sampai besar. Tapi cikgu, saya tak nak sambut hari ibu. Kenapa? Sebab kenangan saya asyik kena pukul dengan mak je. Sebabnya, mesti Fizi yang nakal. Ha, 2-3 kambing menari, ibu marah, saya cabut nari.